Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rancangan PMS larang ekspor bahan mentah RII disokong. Saya sokong penuh perancangan Perdana Menteri ke-10 PMS, tapi jangan buat tindakan bertentangan dengan rancangan. Saya alu-alukan langkah kerajaan untuk membangunkan dasar larangan ekspor bahan mentah nadi bumi, yakni RII elements RII, bagi membolehkan negara mendapat pulangan yang maksimal. Datuk Seri Anwar memalukan perkara tersebut ketika membentangkan kajian separuh penggal KSP Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12 di Dewan Rakyat semalam. Menurut Anwar, industri nadi bumi di negara ini dijangka mampu menyumbang hampir 10 bilion kepada KDNK menjelang tahun 2025. Ia juga dijangka mampu menawarkan kira-kira 7,000 peluang pekerjaan. Apa yang dinyatakan oleh PMS mengenai potensi industri nadi bumi di negara ini telah saya ajukan kepada Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Mosti YB Chan Leh Khan dalam surat saya pada bulan Mac lalu. Surat tersebut turut dihantar salinannya kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang dan YB Esko Pelaburan Perindustrian, Sains, Teknologi dan Inovasi Negeri Pahang. Surat saya itu memohon YB Menteri untuk mempertimbangkan semula arahan kerajaan kepada syarikat Linas Menteri Malaysia Sdn Bhd untuk menutup fasiliti pemecahan dan larut lesap cracking and leaching facility di kilangnya di Gebeng. Pelik bila kerajaan berhasrat membangunkan industri nadi bumi tetapi dalam masa yang sama menutup fasiliti sedia ada yang boleh dimanfaatkan. Saya ketengahkan bahawa arahan penutupan tersebut bukan sahaja akan menyebabkan ratusan pekerja tempatan kehilangan kerja, malah juga boleh menjejaskan potensi ekonomi dalam industri nadi bumi di negara ini. Dalam sidang parlimen yang lalu, Kementerian Sumber Asli Alam Sekitaran dan Perubahan Iklim mendedahkan bahawa Malaysia memiliki sepanah lebih 16 juta tan bahan mentah nadi bumi yang bernilai lebih 800 bilion. 29 lokasi telah dikenal pasti di Kedah, Kelantan, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Sarawak, Selangor dan Terengganu. Ketika kini China mendominasi bekalan bahan nadi bumi dunia yang diperlukan untuk pengeluaran produk pertahanan, telekomunikasi, pengangkutan dan elektronik, infrastruktur Linas di Gabon, Kuantan pula merupakan satu-satunya fasiliti yang disifatkan sebagai loji pengasingan nadi bumi terbesar dan paling moden di luar China. Hal itu bertepatan dengan langkah kerajaan yang diumumkan semalam. Saya utarakan sekali supaya kerajaan mempertimbangkan semula arahan penutupan fasiliti pengasingan bahan nadi bumi di Linas di Gebeng. Ya, saya yakin ia keputusan strategik yang boleh membantu rancangan pembangunan industri nadi bumi negara ini dalam jangka pendek dan jangka masa panjang. Selain menyelamatkan nasib ratusan pekerja tempatan dan memelihara ratusan juta nilai kitaran ekonomi sedia ada. Bukankah kerajaan PSBN sudah berulang kali akhirnya mengekalkan dasar, langkah dan keputusan kerajaan terdahulu walaupun berbedilian sebaliknya ketika kempen pilihan raya? Jadi apalah kiranya melakukan sesuatu yang sama juga kali ini, kata YB Andasura Rabu, Aidung Keterai. Semoga bermanfaat. Ini sekian daripada Warta Berita. Abang Afiq, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.